Kalau anda seorang ibu bapa atau cikgu di Malaysia, mesti perasankan betapa beratnya beg sekolah anak-anak kita. Ha, nampaknya Kementerian Pendidikan Malaysia dah keluarkan satu peraturan baharu yang mungkin boleh mengubah semua ni. Jom kita bedah siasat apa sebenarnya maksud semua ni untuk kita. Okey, inilah dia dokumennya. Surat Pekeliling Iktisas Bilangan 3 Tahun 2022. Nampak macam rasmi dan serius kan? Tapi sebenarnya isi kandungannya ada perubahan-perubahan penting yang akan bagi kesan pada rutin harian pelajar kita di seluruh negara. Jom kita fahamkan betul-betul apa yang ditulis. Soalan besarnya sekarang, apa sebenarnya yang dah berubah? Kenapa pula perubahan ini dibuat sekarang? Dan siapa yang bertanggungjawab nak pastikan semua ini betul-betul dilaksanakan? Jangan risau, dalam beberapa minit ni kita akan jawab semua soalan-soalan ni. Baiklah, sebelum kita kupas peraturannya satu persatu, kita kena faham dulu bahasa yang digunakan oleh Kementerian. Buku-buku ni dah dikategorikan kepada tiga jenis, dan perbezaan antara ketiga-tiganya inilah kunci untuk kita faham keseluruhan dasar baru ni. Ha, tengok jadual ni, nampak macam mudah je kan? Tapi, perbezaan antara buku aktiviti yang datang dari kementerian dengan buku kerja dari penerbit swasta itulah yang menjadi punca utama semua perubahan ni. Satu tu bahan rasmi, yang satu lagi tu sekarang dah jadi bahan rujukan. Bila kita dah faham definisi tadi, barulah kita boleh tengok tiga perubahan paling besar yang datang bersamanya. Inilah dia peraturan-peraturan teras yang setiap guru dan ibu bapa perlu tahu. Peraturan nombor 1, buku aktiviti rasmi yang KPM bekalkan, kini menjadi bahan utama dalam bilik darjah. Ini untuk pastikan setiap pelajar, tak kira di mana pun mereka berada, menggunakan sumber yang seragam, yang dah diluluskan dan selari dengan buku teks mereka. Dan yang inilah perubahan paling ketara. Buku kerja dari penerbit swasta yang mungkin kita dah biasa beli tu, sekarang statusnya dah lain. Ia tak boleh lagi digunakan semasa waktu pengajaran dan pembelajaran rasmi. Anggap je ia sebagai bahan rujukan untuk kerja rumah, bukan lagi alat utama dalam kelas. Peraturan yang seterusnya ni pula sangat spesifik. Lupakanlah zaman beli sampai lima buku latihan yang berbeza untuk satu subjek. Sekarang, hanya ialah maksimum dua buah buku tulis sahaja bagi setiap mata pelajaran pada satu-satu masa. Tujuannya jelas, nak kurangkan beban dan bagi lebih fokus. Semua ni mesti buat kita tertanya-tanya kenapa, kenapa KPM buat perubahan-perubahan ni sekarang? Sebenarnya, ia bukan setakat nak kurangkan bilangan buku, tapi ia melibatkan satu anjakan fasa-fah pendidikan yang lebih mendalam. Jawapan rasminya ada dalam teras kurikulum standard sekolah rendah ataupun KSSR. Matlamatnya adalah untuk menggalakkan pembelajaran yang lebih menyeluruh bukan sekadar hafal fakta tapi untuk bangunkan kemahiran, kreativiti dan juga nilai-nilai murni. Jadi mesej utamanya macam inilah, Kita beralih daripada budaya lagi banyak buat latihan, lagi bagus kepada satu fokus untuk betul-betul faham. Daripada sibuk mengisi muka surat demi muka surat buku kerja, tumpuan sekarang adalah untuk pastikan pelajar betul-betul faham konsep yang diajar guna bahan teras yang berkualiti. Sesuatu dasar tu kalau tak dikuatkuasakan, ia tinggal atas kertas sahaja kan. Jadi siapa yang dipertanggungjawabkan untuk pastikan semua ni betul-betul terjadi di sekolah? Pekeliling ni memang sangat jelas tentang perkara ni. Untuk laksanakan peraturan baru ni, KPM ambil satu langkah yang sangat tegas. Mereka secara rasmi batalkan terus garis panduan lama yang dah digura pakai selama lebih 20 tahun. Boleh kata ini satu permulaan yang baru. Petikan dari Seksyen 10 dalam dokumen ini memang muktamad. Peraturan lama secara rasminya dibatalkan. Ini untuk pastikan tak ada lagi pertindihan atau kekeliruan. Semua sekolah sekarang kena ikut arahan yang baru ni. Tanggungjawab ni mengalir dari peringkat tertinggi di kementerian, turun ke Jabatan Pendidikan Negeri dan Daerah dan akhirnya sampai ke peringkat sekolah dengan guru besar. Setiap peringkat ni ada peranan masing-masing untuk pastikan dasar ni dilaksanakan dengan betul. Struktur dari atas ke bawah ni bermakna tak ada ruang untuk tafsiran sendiri. Tak kiralah sekolah tu di bandar besar ataupun di luar bandar, peraturannya adalah sama untuk semua sekolah rendah kerajaan di seluruh Malaysia. Pada penghujungnya, perubahan ini bukan sekadar tentang buku. Ia tentang mengubah cara kita mengajar dan belajar. Ia memaksa kita untuk bertanya, adakah fokus pada bahan teras ini akan membawa kepada pemahaman yang lebih mendalam atau adakah ia akan menghadkan pilihan untuk guru dan pelajar? Hmm, apa pula pendapat anda?